Prevent further access to the biohazard container. Biohazard container securing pod. Monte. Aku pun kena ni. Sabar. Cik. Sama lagi. Saya mau ace. Saya mau ace. Down to 15 seconds. Sini. 10 seconds left. Dia betul. Take seat. Thank you. Nice. Kak Hasbi. Mati. Babi belakang lah kosu. Kak Hasbi. Bukan, dekat train. Train ada orang. Tangga train. Okay, dia pergi kat mana? Coffee. Dia dekat cafe. Dia pecah kat lubang. Slash. Nice. Okay, cover. Okay. Oh shit. Tangga. Cafe. Cafe kau dulu. Kat tangga. Di mana? Ambil kau lagi, ying. Cik. Ying, blok. Dia naik. Ameh. Dekat tangga, Ameh. Dia beli. Dia pick Ameh. Oh, fuck. Tak nampak, eh. Salah pun ni. Duh. Biohazard container securing pod. Salah pun ni. Satu lagi tangga. Depan. Dah masuk. Fire, Kimiko. Nice! Miss Kira, ayo lah tak? Kita mati yang tu tu, pada kepala kot. Dia tak nampak dah. Tangga pun, tangga hati-hati. Naik terus. Jauh 16 ni. Alamak, dengar tadi. Mana? Tangga, wah. Bawah tadi. Tangga. Alamak, ada kamera lah. Dia datang. Bakang ni tadi ke? Nice. Friendly mission successful. Depan. Simpan. Dekat kapten.
Yelah. Mission successful. Adi, tiga orang kena dia panggil. Dia panggil, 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 panggil dia bunuh. Okay. Panggil buat, panggil buat.